Okay guys, you see, collect fish. See so many kayakers down here. Oh, lociak really. Famous ada dapat masuk YouTuber one. Then we see how after that we decide where to go lah. So today I launching with Ajak Jenggo, Kid and Wan. So then we play around here first. Okay guys, later I update lah. Anything in the morning, no light yet. As you can see it's very dark. Yeah, you see Ajak. Ajak pada up already. Okay guys, see you on the first spot. Kit, Sabi King kau mana? Kapal dia kat sini. Okay guys, first drop. Tadi banyak boiling. First drop, first spot. Macam biasa. Okay guys, nanti ada strike kat fit. Okay guys, first strike, first strike. Siakap guys, terlepas. Tak set betul ke? Aduh. Guys, just to update, aku dah cross channel. Kita dah cross again. Tadi satu miss, siap out. Tak ada rezeki lagi. Kita masih mencuba. Wah, ada lah guys. Dekat ubin sini air sikit kotor lah. Dekat pasir ris bersih sikit. Kita try je. Air pun tengah nak bertukar ni. Okay guys, nanti ada bike aku update. Tak, aku swipe. Macam nak kena swipe eh. Macam nak kena swipe ke? Ada bot datang. Jadi tu set dia. Eh, lupa. Dia turun balik lah. Aduh, sakit. Okay, habis. Oh, bunga. Bunga. Yang geng laju-laju eh. Tahu geng laju kan. Alhamdulillah. Dah lama tak makan bunga. Siakap MJ, siakap MJ. Guys, alhamdulillah rezeki. Bunga tanda. Bunga. Hah? Bunga lagi. Yeah.
Cantik dia dah masuk. Dia punya ambil baju. Cari dia, bukan dia cari kita, betul tak? Alamak, aku tak rekod. Aku tak rekod guys. Strike nombor 4 MJ saiz padu. Nombor 4 pula dia. MJ saiz padu guys. Sedap ni. Guys, my fifth strike.
My friend got two. Oh, sana. Their side. Ah, yeah lah, yeah lah. But the guy is there today, so respect because they releasing Yeah. No, they say got customer yeah come. Yeah lah, so respect. Just now I fishing there, then the guy talk to me nicely okay yeah lah. Yeah lah. No bad Yeah lah, respect. Yes. Correct. Understand. Okay guys, kita tak nak makan, kita makan. Kita makan Dah lapar. Sekarang pukul 11:30. Tadi rancak, sekarang pukul kecak. Tunggu lah. Nanti ada set, pabrik lah guys. Kita nak makan dulu. Siakap. Alhamdulillah. Kena. Cakap tu. Bukan. Bunga. Ha? Apa? Ish. Ha, rekod. Go. You use your phone lah. Kenal aku ni. Champion lah. Dia juga champion ni dia. Champion Sivas ni dah you. Tunggah terlepas ya.
Ha, siul. Aku punya satu unggah terlepas. Yang kecil kan? Ha. Itulah. Besar dah kaki tu. Unggah, nak makan unggah. Ini dapat 2 ekor sedap sikit. Kau dapat 2 ekor kan? Ha. Wah, para mundi. Para mundi ya. Sibas ah. King of MJ. MJ. MJ ya. MJ. Alhamdulillah. Tadi dia di situ is all tu. Ha? Cakap mabuk tu. Wah, you also. Oh. Wow. Bro. I know, waiting. waiting. I've been worried about you. I know. Oh, hi. Alhamdulillah. What is MJ King now? Of course, the meat better than the sea bass. Fish. Si Zomi ni kaya ke sudah ni. Oh, locak ni. Lama-lama ni lah. Siul. Guys, you see. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kaya ke sudah ni. I no more bait lagi. Now, I using jig. Try plug. See whether the fish want to take or not. Choppy jig. Let's try. Strike lagi. Kerapu manis. Alhamdulillah. Good size lah Rizan. Kerapu lah. Ha? Kerapu. Ini yang tak manis ni, mana nak taruh ni? Busy zaman, kayak dah buat ke ni. Ha? Mana tu? Sakit tapi sakit. Masih on lagi lah. Ah, macam break. Kau break tak kena-kena ni. Eh, kau sanggup itu kan? Sanggup kepala. Ha? Takut kepala. Taklah, aku sanggup ekor je. Bukan, aku tak berbual kau lah. Kau diam.
Kau yang besar siut. Besar siut. Aku berak. Alhamdulillah. Dah lah, cukup lah. Okey, jumpa kat darat ya. Okey, insyaAllah. Assalamualaikum. Okay, assalamualaikum. Yang serik. Kali kau tahu dia ada info, dia lepaskan lagi jam lagi. Last punya dia bagi besar sikit. Kasar. Rezeki. Mana nak taruh? Akhirnya. Akhirnya. Aku sabar. Eh, bukan. Cakap. Memang tak nak bagi dia. Memang tangan dia tak nak bagi. Tak nak MG. Tak nak tangan dia. Orang lain. MG. Kawan, ada lagi Wan, satu ni. Kat depan. Okay guys, end of the trip. Kita nak balik sekarang pukul 3. Alhamdulillah hari gasak. Gasak banyak guys. Penuh. Penuh. Satu racit. 3. 4. Alhamdulillah ada kerapu, ada bunga, ada siakap, ada MJ. Alhamdulillah. Alhamdulillah rezeki hari. Okay guys, see you guys next trip. For those who haven't subscribe, please do and support. Thank you guys. Now we go back. Today Kit ajak me and Wawan also. Wah, locia. Okay guys, see you next trip. 2000 years later. Assalamualaikum. Alhamdulillah dah selamat darat. Oh, rambut aku pun macam cowboy. Okay lah, nari alhamdulillah lah. Kita dapat catch and cook. Okay. Nari apa lauk Kit? Alhamdulillah lah. Catch and cook. Jadilah kan. Tapi ada bawa beras kat belakang. Ada beras kat mana? Berapa kilo kau bawa? Ni boleh makan ramai ke? Masya Allah. Eh. Sekejap, aluminium foil bawa sekejap. Kau ada aluminium foil. Sekejap dia abang mama minta kan? Aluminium foil. Mana? Ada. Kat mana? Aluminium foil kat sini. Ha? Aluminium foil dia. Alamak. Mana? Ini yang kilat-kilat aluminium foil ni. Aluminium foil. Ini bukan aluminium foil. Aduh, hati hitam. Aluminium foil ni. Budak baru. Mana? Eh, kau bawa dapur. Mana dapur? Hah? Dapur untuk masak. Alamak. Pun gasak. Aduh, hati hitam. Pedih. Wan. Oi. Habis dah ada ni nak masak sebelah mana? Sambar rempah. Aku dah bawa. Sambar rempah eh. Mana lagi cari sambar rempah dia? Aku buat apa rempah kau nak? Rempah apa dia? Sambal pedas. Ada mana? Sambal pedas. Syolah sambal lado, sambal lado. Sambal lado. Aluminium foil. Mana aluminium foil ada kat sini? Ada. Sambal ada.